Citibank Berhad telah meluluskan pinjaman berjumlah 2.1 juta kepada Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng bagi pembelian sebuah rumah berharga 2.8 juta pada tahun 2015. Perkara itu dimaklumkan di Mahkamah Tinggi Georgetown hari ini. Lim Wong Shen, pengurus jualan di Citibank Berhad Pulau Pinang dari 2012 hingga November 2017, mengesahkan Application for Credit Facility, Letter of Approval atas nama Lim Guan Eng bertarikh 23 Julai 2015 adalah surat kelulusan pinjaman Lim. Pernyataan saksi itu dibacakan di hadapan Hakim Dato' Hadariah Syed Ismail pada perbicaraan hari kedua kes rasuah Guan Eng dan Pang Li Kun. Wang Shen kini bekerja sebagai perancang penilaian kewangan bertauliah di sebuah syarikat. Guan Eng didakwa sebagai seorang penjawat awam, iaitu Ketua Menteri Pulau Pinang, telah mendapatkan untuk dirinya suatu barang berharga dengan suatu balasan yang diketahui tidak mencukupi, iaitu lot tanah dan sebuah rumah yang terletak di alamat nombor 25 Jalan Pin Hon Georgetown daripada ahli perniagaan Pang Li Kun dengan harga 2.8 juta. Sedangkan nilaian semasa hartanah itu adalah 4.27 juta. Guan Eng didakwa melakukan kesalahan itu mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara 2 tahun atau dengan denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.